Tutorial 3 PowToon menetapkan layout. Menetapkan layout untuk menu dekat sini adalah untuk kita tetapkan template-template yang boleh kita masukkan dalam layout. Okey, kita boleh pilih tema dekat sini. Ada infographic, professional, corporate. Okey, dan whiteboard. Dan last kali ni, cartoon. Sikit. Okey, dalam layout ni kita boleh tetapkan template yang kita nak masukkan dan kita boleh pilih tema dekat sini lah. Okey, sebagai contoh kita pilih tema whiteboard ni. Okey, kita tengok kat sini dia ada letakkan template-template yang berkaitan dengan whiteboard. Tapi untuk lebih spesifik, kita boleh klik kat atas ni. Kita boleh pilih intro. So, dia akan carilah template-template yang berkaitan dengan intro untuk tema yang kita tetapkan tadi. Okey. Untuk description. Ini tema template-template yang ada untuk description dengan tema yang kita pilih. Kita pilih, boleh pilih situation. Untuk menggambarkan situasi yang sedang berlaku. Konsep. Okay. Call to action. Tindakan. Dan juga ending. Okay, kita boleh try masukkan satu intro. Okay, slide satu. And then slide dua. Kita boleh pilih description punya template. Yang ketiga mungkin situation. Keempat, konsep. Kita boleh add slide kat sini. Call to action. Dan seterusnya lah kita boleh manage sendiri kita punya layout. So dekat sebelah kiri ni slide yang kita dah tetapkan tadi, yang kita dah pilih daripada sini. Kita boleh preview balik. Ataupun kita cuma play and continue kat sini. Ataupun kita boleh preview kat sini. Mudah je untuk kita manage layout ni. Cuma pilih template-template yang dah disediakan. Okay. Untuk mengubah tema, kita boleh klik pada all ni. Kalau tadi kita pilih tema whiteboard, nah kita boleh choose lagi tema-tema yang ada infografik, professional, corporate. Kita boleh pilih intro di bawah infografik, description, situation dan sebagainya. Okey, itu sahaja tutorial untuk layout di mana kita dengan layout ni kita boleh manage setiap slide yang kita nak masukkan berpandukan tema dan juga sub slide
seperti intro ke, description ke, situation ke dan sebagainya. Okey, sekian untuk tutorial kali ini.